Kita tengok tajuk yang ke-52, iaitu mengisi saf solat yang kosong. Mana dia, mana saf solat yang kosong kita masuk, kita isi, menyebabkan boleh masuk syurga, tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan ni, tuan-tuan cubalah rebut untuk memenuhi saf. Mana dia orang yang suka memenuhi saf ini, merupakan ahli syurga Allah Azza wa Jalla. Yang jenis biar-biar-biar aja tuan-tuan ni. Dulu saya pernah sebut pada tuan-tuan, ada seorang jemaah. Saya tak pastilah jemaah tu jemaah yang regular sini ataupun mungkin sekali-sekala je datang. Cuma malam tu dia pakai seluar. Ke ada jemaah kita yang memang selalu datang sini tapi tiap-tiap malam pakai seluar. Dahlah pakai seluar dalam tu memanglah pakai. Dia pakai seluar. Pakai baju t-shirt rasanya kot. Ada malam tu saya sebut pada tuan-tuan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau ya'lamun nasu ma fil nida'i was-saffil awwal lam yajidu illa an yastahimu alaihi lastahamu alaihi." Kata Nabi, kalaulah manusia itu mengetahui kelebihan melaungkan azan an-nida', melaungkan azan, was-saffil awwal, dan berada di saf yang pertama. Saya tengok dulu-dulu saya mungkin peringkat awal ataupun dulu-dululah saya tengok jemaah Masjid As-Sabiri ni, saya puji tempat-tempat lain tuan-tuan tahu. Antara yang saya puji ialah bila saf yang pertama. Bila duduk saf pertama ni, saya tengok jemaah yang awal datang ke masjid terus duduk. Duduk kat mana? Saf yang pertama. Jemaah masjid ni tuan-tuan. Dululah. Mudah-mudahan dulu, kini dan selamanya. Tapi ada kelonggaran sikit tuan-tuan. Kalau dulu dalam mereka duduk situ, bila berada dalam saf bergasak. Lebih kurang bergasaklah tuan-tuan ni. Mana dia rapat-rapat dulu. Tapi lah ni rasa macam ada longgar sikit. Longgar sikit tuan-tuan. Macam semalam saya kuliah di Bukit Antarabangsa, sembang dengan Tan Sri Ismail Omar, bekas ketua polis negara. Dia pernah jadi duta di Perancis, France. Dia cerita tuan-tuan ni, bila solat di masjid Paris tu, yang tengah-tengah bandar tu kan, yang saya jumpa dengan jemaah masjid ni, saya tak ingat dah dia tuan-tuan. Yang mana satu. Pergi sana, dia panggil saya, "Ustaz." Terkejut saya tuan-tuan. Bahaya tuan-tuan ni. Dekat mana-mana orang kenal kita. Nasib baik saya di tempat yang baik tuan-tuan. Tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah. Kalau kita fikir macam tu pun bagus dah untuk diri kita tuan-tuan ni. Jadi tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah. Kata Tan Sri Ismail Omar semalam, bila dia solat di Masjid Paris tu, tuan-tuan rapat-rapat. Bila balik Malaysia tuan-tuan, tak ada dah benda ni. Tuan-tuan Masjid As-Sabiri, tuan-tuan, mudah-mudahan benda ni dikekalkan tuan-tuan. Penuhkan saf, rebut saf yang pertama. Nampak ada ruang je, masuk selit tuan-tuan. Kadang-kadang bila kita buat macam tu, ada jemaah yang dia rasa, "Ish." Tuan-tuan. Tuan-tuan, biar je. Ada jemaah yang lagi tolol, bila sesak-sesak, dia turun. Turun pergi belakang. Rugi tuan-tuan. Sebab kelebihan berada di saf yang pertama, antara lain, Nabi sebutkan, Allah dan para malaikat akan berselawat orang yang solat di saf yang terawal. Mungkin termasuk yang pertama tu yang confirm lah. Lepas tu yang kedua, yang ketiga, yang depan-depan.
Nah, okay, tuan-tuan, sidang jamaah rahmati Allah. Jadi tuan-tuan ni, hadis Nabi tadi, dia kata, kalaulah manusia ni mengetahui kelebihan melaungkan azan berada di saf yang pertama, kelebihan berada di saf yang pertama, mereka tidak akan dapatinya kecuali dengan mengundi, baru boleh dapat benda tu. Nak melaungkan azan, buat undian. Nak berada di saf yang pertama, buat undian. Maka pasti mereka akan buat undian. Sebab, kalaulah manusia ni tahu. Nah, jadi tuan-tuan ni, sidang jamaah rahmati Allah. Tuan-tuan, perkataan kalaulah manusia ni mengetahui, makna dia ialah kalaulah manusia memiliki ilmu tentang kelebihan-kelebihan tu, mereka akan berlumba-lumba. Pada malam tersebut, yang dulu saya sebut tuan-tuan ni, siapa yang merebu apa nama saf yang pertama, usaha nak pergi saf depan itu, itulah orang yang cerdik saya kata. Siapa yang tak mau berebu, mana dia saya kata bodoh. Jemaah tu tak puas hati tuan-tuan. Nah. Oh, jadi yang tak pergi, saya kata yang tak ada niat nak pergi ke depan. Tidak usaha untuk nak memenuhi, nak berada di saf yang depan. Nah, ha, jadi tuan-tuan eh, itu makna dia manusia yang tidak mengetahui kelebihan berada di saf yang pertama. Nah, siapa tahu ada yang lebih bodoh lagi, saya sebut sekali lagi. Mungkin jemaah tu ada lagi nak. Jadi tuan-tuan eh, yang bila kosong depan, orang depan ni yang katakanlah saya duduk sini, sini kosong kan. Saya paling belakang dia buat bodoh. Memang bodoh sungguh tuan-tuan. Betul tak? Ha, jadi tuan-tuan ni, patutnya tak ada kosong, tak ada orang nak paling, kita zup naik. Betul tak? Nah, ha, jadi tuan-tuan, sidang jamaah rahmati Allah. Jadi tuan-tuan ni, orang yang memenuhi saf tajuk malam ni, tuan-tuan ni berusaha untuk memenuhi saf, maka tuan-tuan dia akan masuk syurga. Mudah-mudahan tuan-tuan faham apa yang saya sebut tadi tuan-tuan. Nah, kalau tuan-tuan tak faham, saya rasa jemaah tu dia tak apa faham. Tuan-tuan faham tak apa yang saya kata tadi? Nah, makna dia kita kena cuba dapatkan sah yang depan. Tak dapat, jangan pula tarik orang depan. Nah, ha, itu something tarik kucing. Betul tak? Ha, jadi tuan-tuan eh, tuan-tuan dah orang dapat. Katakanlah macam ni pun tuan-tuan eh, kita nak pergi depan bertembung. Ha, kita persilakan sahabat kita tu. Ah, jangan. Nah, itu something tuan-tuan. Betul tak? Ha, jadi tuan-tuan, sidang jamaah rahmati Allah. Bertembung kita raikan dia. Ha, dia pula raikan kita. Ah, kita pergi jelah. Nah, ha, jadi tuan-tuan eh, tuan-tuan sidang jamaah rahmati Allah. Jadi tuan-tuan ni memenuhi saf yang kosong disebutkan oleh Aisyah radhiyallahu anha bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Kita baca sama-sama tuan-tuan hadis Nabi. Tuan-tuan ni, sabdaan Nabi, kata-kata Nabi, mudah-mudahan diberkati Allah subhanahu wa ta'ala. Tolong ikut tuan-tuan. Man sadda furjatan fi saffin rafa'ahu Allah biha darajah wa bana lahu baitan fil jannah. Barang siapa yang mengisi saf, saf solat yang kosong, Allah akan mengangkat satu darjatnya dan membangunkan, membina bagi dia sebuah rumah di syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, kalau perkataan Allah angkat darjatnya pun dah cukup dah. Sebab makna hadis, kalau tuan-tuan baca hadis, makna Allah sebut ataupun Nabi sebut dalam hadis tu, diangkat darjatnya di hari akhirat contohnya. Nah? Ataupun diangkat darjatnya sahaja. Tuan-tuan, itu makna dia kebaikan. Itu makna dia masuk syurga, tuan-tuan. Sudah memadai sebut situ. Tapi, Nabi sebut sekali lagi, dibina rumah dalam syurga baginya. Tuan-tuan, siapa yang tengok saf kosongnya, terus dia penuhkan. Nampak saf kosongnya, terus dia penuhkan. Nah, jadi tuan-tuan, biasanya kalau macam apa nama masjid kita ni, apa nama ni, tiang-tiang ni dia kebetulan sama dengan saf. Nah, ada setengah tu saf tu depan tiang.
satu lain tu depan. Nah, ha, kadang-kadang yang betul-betul depan tiang ni orang tak duduk. Sebab apa? Sebab bila dia rokok, kena tiang. Kan, rokok. Sujud tak apa. Dia rokok je, buk, kena punggung kat tiang. Tu yang nak terlancar pergi ke depan. Nah, ha. Ha, kalau siapa yang duduk di soh yang macam tu, kalau tempat-tempat lain lah. Ha, masjid ni, designer bagus tuan-tuan. Dia letak kapet tu, nah, lain tu betul sama dengan apa nama tiang. Nah, serupa tiang, semua tiang lah. Ha, dia kena, tak ada masalah lah. Yang ada masalahnya, soh tu depan tiang. Nah, ha, yang depan tiang tu, boleh masuk dua orang, kadang-kadang dikosongkan. Nah, ha, jadi, ini yang dikatakan sof yang putus. Nah, jadi, tuan-tuan, sebenarnya kalau siapa yang tuan-tuan pergi solat tempat yang macam ni, tuan-tuan pergi duduk, katakanlah, depan tiang tu. Nah, kalau tuan-tuan nak rokok, tuan-tuan geraklah ke depan. Dia tidak membatalkan solat pergerakan macam tu. Nah, ha, gerak sikit, tuan-tuan. Okey, tuan-tuan, sidang jamaah rahmati Allah. Dalam hadis yang lain, Nabi sebutkan pada kita, man sadda furjatan. Tolong ikut. Fi saffi ghufiralah. Barang siapa yang mengisi saf yang kosong, maka dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah. Jadi tuan-tuan ni, ini makna juga bila disebutkan hadis Nabi diampuni dosa, makna dia masuk syurga jugalah. Ya. Yeah? Jadi tuan-tuan ni, sebab itu bagi kita yang solat berjamaah, salah satu kerja kita mesti memenuhi saf. Ini tanggungjawab kita, tuan-tuan. Nah, kewajipan kita memenuhi saf. Jangan kita saf yang depan belum penuh lagi, kita buat saf yang baru. Nah, jadi tuan-tuan sidang jamaah rahmati Allah. Kadang-kadang ada yang jenis hujung-hujung tu nampak sepi sangat, tak ya. Nah, tapi kadang-kadang kalau kita masuk, boleh masuk lagi, itu utama kalau orang-orang kuruh lah. Nah, jadi tuan-tuan sidang jamaah rahmati Allah, kelebihan memenuhi saf pada malam ini, tuan-tuan ni, Nabi sebutkan pada kita, menyebabkan Allah bina bagi kita rumah dalam syurga, Allah angkat darjat kita di sisi Allah, Allah ampuni dosa kita, tuan-tuan. Allahu Akbar, tuan-tuan ni. Nampak kerja sebenarnya senang, tuan-tuan. Cuma atas kita lah. Tuan-tuan ni, ini. Jadi, tuan-tuan ni, hadis macam ni, kalau kita relate balik dengan hadis yang saya baca di awal tadi, lau ya'lamun nas, kalaulah manusia itu mengetahui. Makna dia, kita dah tahu kelebihan memenuhi saf, tuan-tuan. Lebih bagi saf yang pertama, maka tuan-tuan ya, menyebabkan Allah masukkan kita ke dalam syurga Allah Azza wa Jalla. Amin. Amin ya rabbal alamin.